Assalamualaikum guys. Selamat pagi-pagi, selamat petang-petang, selamat malam-malam guys. Apa khabar? Sihat ke? Dah makan ke belum? So apa pun yang nak ucapkan, terima kasih kerana anda masih lagi setia bersama channel YouTube Legacy Bus Malaysia. Okey, kepada sesiapa yang belum lagi subscribe, boleh subscribe channel Legacy Bus Malaysia dan jangan lupa untuk tekan butang loceng untuk mendapatkan video-video terbaru yang dikeluarkan oleh Legacy Bus Malaysia. So hari ini kita nak review ringkas sebuah bus express, bus bunga raya ataupun express bunga raya, iaitu bus Seri Maju yang bernombor pendaftaran AKA 2388. So ni dia bahagian belakang full view daripada bahagian belakang dan juga sisi pemandu bas untuk bas Seri Maju AKA 2388 ini. So bas ini dibuat oleh Gemilang Coach, Coach Builder ke Coach Work. Okay. So ni dah bahagian belakang, simple saja, hanya menggunakan lampu bulat-bulat sahaja, dan ada lampu brake kata silap di bahagian sini. Layan sikit. Menurut info bas ini bernadikan Scania 360. Kita dah tengok bahagian belakang kan. Orang kata kalau bas Seri Maju ni mesti ada bunga raya lah. Daripada dulu sampai sekarang, kalau tak ada bunga raya, bukanlah bas Seri Maju. So nampak bunga raya, bunga kebangsaan kita. Belakang menggunakan ring tin Milo. Ni dia tulisan Seri Maju. Ada sedikit garisan berbentuk separuh bulat warna putih. Dan warna asas untuk bas Seri Maju yang berwarna biru gelap. Okey, so kita cuba dapatkan full view bahagian hadapan. Ini dia body yang sangat diminati oleh orang ramai. Ramai yang menunggu dan ingin membeli bas-bas Seri Maju kerana minat dengan body ini. Body yang dipanggil Maglis. Maglis yang dikeluarkan oleh Gemilang Coach Work. Ini bahagian mata bertentang mata untuk bas Seri Maju AKA 2388. So lampu hadapan pun simple saja. Bulat dan bulat sahaja. So ini bahagian bumper, bahagian lampu, dan ini dia tanduk bas, dan ini dahi bas yang tertulis Seri Maju. Kita dah tengok kan luaran bas ni macam mana. Jadi sekarang kita masuk dalam bas ni, kita tengok interior untuk dalaman bas ini pula guys. So bas ini menggunakan seat orient, nampak tu seat orient, warna orange, dan menggunakan fabric berwarna biru, dan tidak lupa juga terdapat corak bunga raya, bunga kebangsaan kita berada di setiap tempat duduk di dalam bas ini. Kalau kita tengok bahagian atas, ada juga luggage compartment. Luggage compartment yang terbuka di bahagian atas. So beginilah reka bentuk lubang aircon dan juga lampu yang ada di dalam bas. So kita perlahan-lahan, bas ini membawa 27 orang penumpang pada satu-satu masa. So nampak daripada jauh ada jam dan ada juga sebuah televisyen. InsyaAllah bas ni boleh digunakan lah. Televisyen ni boleh digunakan ketika menggunakan perkhidmatan bas Seri Maju. So ini dia steering Scania. So ini dia dashboard ataupun papan pemuka untuk bas AKA 2388 ini yang dibuat oleh Gemilang Coach Work. Okay, so siapa yang ingin menggunakan perkhidmatan Seri Maju, boleh cari, boleh carilah dekat kaunter-kaunter tiket kan di serta terminal bas. Dan untuk sebarang pertanyaan, boleh hubungi nombor telefon yang tertera 0525335367 untuk sebarang pertanyaan mengenai trip ataupun sewa khas dan juga sebagainya. So apa pun yang nak ucapkan, ribuan terima kasih kepada SMT, kepada Seri Maju yang memberikan kita ruang dan peluang untuk membuat sedikit review ringkas untuk bas Seri Maju yang bernombor pendaftaran AKA 2388 yang dilarikan oleh Scania 360. So terima kasih, semoga kita berjumpa lagi di sesi review bas yang akan datang. Terima kasih. Assalamualaikum.